Pwede na yun. Maka ibu beza sikit. Kita tengok Ezra dekat atas. Engineer, engine bay, B10. Okay, ni SVJ lah. Apa tak kenal, utama motor sebenarnya. Nanti join dengan gambol kot. InsyaAllah gambol. Ni SVJ cantik. SVJ putih ni cantik. SVJ. Ni abang tak ada S tadi. SVJ. Abang tak ada S. Performante. Okay. Ni urus lah. Urus. Tapi tak tahu apa spek. Tak tahu sangat. Ni rim hitam. Rim. Mungkin beza kot. Sebab dalam dia kena warna putih. Stock dia. Ni Performante. Boleh tahan juga bunyi dia. Performante. Okay, ni warna oren. Performante. Urus biru, urus putih. Ni lagi sebiji. Performante oren. Kita geluk round sikit.
tadi performante orange. Aventador S red. Lawa red dia. Ni pun Aventador S. Semua spoiler naik eh. Panas. Ini SVJ. SVJ pun red. Aizon ni kuat gila. Pakai RY Riff Aizon Riff. Yang ni rare. Aventador stock. Tak ada apa pun. Stiker satu pun tak ada. Stock Aventador. Sebab sekarang semua orang akan convert jadi SVJ lah, jadi SV. Yang ni betul-betul stock Aventador stock. Rare punya. Satu stiker pun tak ada. Nombor plate je. Yang ni Huracan. Huracan Evo. Yang ni Galado. Ni pun rare. Tak ramai dah pakai. Lamanya. Galado. Galado. Ni Galado. Ni pun Galado juga. Tapi yang ni special rare. Ni Squadrocos. Macam mana sebut Squadrocos ke Squadrocos? Borsa. Tracknya. Untuk track. Ni SVJ. Sama juga macam tadi. Exhaust Rift. Kuat gila. Yang ni Murcielago. Ha, ni lagi rare. Susah nak jumpa. Murcielago dah rare. Unicorn lah kita panggil. Unicorn. Syarat. Yang macam color dia. Ini performante. Ini pun lawa color dia. Red lah. Ini semua red. Tengok belakang lanjut bongkongnya. Okay. Syarat. Wing naik. Nampak kiri kanan wing. Kiri kanan wing. Wing naik bos. Ni SVJ. SVJ pakai exhaust Rift. Kuat gila juga. Rift memang kuat ni. Serius. Exhaust Rift. Oh ni Squadrocos. Track focus. Tak banyak lah dalam Malaysia. Tak pasti ada berapa biji. Tapi tak banyak. Ni Galado tadi. Ini Super Legera kot. Galado Super Legera. Kalau Galado standard dia tak ada spoiler tu. Tapi tak pasti lah. Tak sure juga. Sorry lah kalau silap kan. Silap model ke silap spek lah. Sorry lah. Mantik urus SVJ tadi. SVJ utama motos dengan Huracan Evo. Nice. Di mana kali ni diorang buat event charity dekat Salvation Army dekat Penang. Okay, ni ada banner dia. Mak nama gini Owners Malaysia LOM. Dia pun memang aktif lah. Start sekali je. Sekali je. Tekan lagi sekali.